Hello guys, selamat datang ke channel Cars of Malaysia. Jadi kali ini kita akan preview kereta Volvo EX90. Ini ialah SUV EV yang paling besar daripada brand Volvo dan untuk Malaysia sekarang harga anggaran dia adalah RM450,000. Jom kita lihat dengan lebih teliti. Ok, jadi buat anda yang sudah follow berita daripada brand Volvo ni mungkin dah tahulah yang kereta Volvo EX90 ni dia dah uh, unveil kepada dunia pada tahun 2022 tak silap saya pada hujung tahun 2022 kemudian pada tahun 2023 dia ada umumkan yang dia terpaksa delay production untuk kereta ni uh, sebab dia nak develop kereta ni dengan lebih lagi lah jadi untuk orang yang tak tahu pasal kereta Volvo Kereta Volvo sekarang nama semua dah bertukar So kereta Volvo XC40 Kalau version elektrik dia kita panggil dia EX40 Kereta C40 sekarang kita panggil dia EC40 Jadi huruf E adalah penanda sebagai kereta elektrik Jadi dia kalau secara logik penamaannya ini adalah version elektrik untuk kereta Volvo XC90 Tapi dia sebenarnya berasaskan badan kereta yang lain lah Cuma kalau dari segi design Masih lagi nampak dia punya Volvo tu Ciri Volvo tu Tapi size adalah lebih kurang dengan Volvo XC90 Dari bahagian depan ni pun sebenarnya dah ada beberapa benda yang menarik lah Pasal Volvo XC90 ni Dan yang paling menarik perhatian saya adalah dia punya Bonggolan di atas bumbung ni dan ini sebenarnya adalah dia punya LiDAR dan di US sebenarnya LiDAR ni dia kata dia dah ready untuk uh, autonomous driving yang jauh lebih advance cuma dia belum mendapat kelulusan lagi tapi dari segi hardware dia dah sedia untuk uh, autonomous driving dengan tahap yang lebih advance lagi cuma sekarang ni dia nampak macam satu bonggolan lah dan dia tak boleh disimpan ke apa. Kalau kita tengok kereta Lotus Eletra, Lotus Eletra pun ada bonggolan lidar ni atas bumbung dia tapi dia boleh disimpan. Yang ni taklah dia memang permanent macam ni dan dia punya bumbung ni adalah bumbung glass roof dan dia tak ada function electrochromic ataupun dia tak ada apa? electric sunshade pun tak ada. Next, apa lagi yang menarik dekat bahagian depan ni? Ialah dia punya lampu. Jadi kat sini nampak inilah lampu dah on kepada dia punya full beam. Tapi dia sebenarnya ada satu function mechanical juga kat sini. Di mana kalau dia dalam setting DRL. Lampu ni boleh tutup. Eh. Jadi ada bahagian atas dan bawah ni dia akan tutup. Dia akan tutup kita punya projector yang utama ni. Dan dia rupa dia lain sikit. Bila kita on lampu. Ataupun ialah dia punya auto lights. Di side yang ini adalah masa untuk on lampu dia akan buka benda ni jadi ini adalah first time kita buat benda ni dia punya design lampu ni lebih kurang je macam kereta Volvo EX30 jadi ada satu family look kat situ so next apa lagi di bahagian depan ni kereta ni ada frunk ataupun tidak jom kita minta kawan-kawan kita ni bukakan kejap ok tu dia ok jadi jawapan dia adalah ada frunk untuk kereta EX90 dan setakat pengalaman saya tengok kereta-kereta elektrik ni ni adalah frunk yang paling besar frunk yang paling luas setakat ni dan untuk kereta Volvo yang elektrik setakat ni semuanya ada frunk tak macam brand lain, brand Mercedes, brand BMW semuanya tak ada frunk yang ni ada dan dia adalah frunk yang sangat besar ada 3 kompakmen lagi dan dia letak kita punya emergency uh, kit dekat sini lah rasanya adalah dia punya tyre repair kit ok so betul ini adalah dia punya tyre repair kit ada tyre sealant dan dia ada dia punya tow hook sekali lah so benda ni ada kat depan dan mungkin nampak macam satu benda yang kecil lah eh. uh, letak kita punya tyre repair kit dan sebagainya ke depan tapi cuba kalau anda bayangkan anda drive dan anda tersadai di tepi jalan dan anda punya kit untuk repair tayar dan sebagainya terletak di bawah lantai boot dan boot kita pula penuh ada banyak barang kan ada luggage ke apa dah jadi kerja kita kena keluarkan barang daripada boot dulu baru kita boleh angkat lantai boot jadi bagus juga sebenarnya bila ada frunk ni benda ni jadi senang nak akses ok jom kita ke bahagian tepi dia pula. So, varian yang dipertontonkan kepada kita adalah varian dengan dual motor. Kita nampak dia punya badge twin motor dekat belakang tu. Jadi apa yang kita nampak ni adalah varian ini sahajalah. Dari segi apa varian yang akan ditawarkan apabila kereta ni dilancarkan kemudian, kita belum tahu lagi. Kita cuma tahu harga anggaran dia RM450,000 ya, Sebelum kita pergi ke tayar ni, nampak dekat dia punya lampu depan ni ada tulis high definition pixel technology. Jadi saya rasa ini adalah aa, lampu teknologi lampu flagship dia sekarang. Kalau kita ingat kereta Volvo aa, C40, XC40 ada lampu pixel, kemudian lampu untuk EX30 dia bukan lampu pixel, dia lampu projector sahaja Jadi saya jangkakan ini adalah dia punya generasi aa, lampu flagship yang lah high definition pixel technology. Okey, tayar dia pula. Apa saiz tayar dia ni? Saiz dia adalah 21 inci. Jadi 265 45 R21 dan tayar yang diberi adalah tayar yang aa, boleh tahan premium eh. Ini adalah Michelin Pilot Sport EV, bukan Michelin Primacy EV pun, dia terus bagi Pilot Sport. Dan aa, satu aa, kira USP untuk kereta, sorry untuk tayar aa, Michelin Uh, Pilot Sport ke ataupun Pilot Sport 5 pun tak accept saya. Dia punya sidewall ni ada sedikit uh, texture velvet kat sini. Kalau kita pegang tu dia lembut lah. Uh, saya tak tahu kenapa Michelin buat macam ni tapi adalah feeling tayar tu rasa premium walaupun jarang-jarang kita sebagai pemilik nak sentuh benda ni kan Rim macam saya kata tadi adalah size 21 inci memang sangat besar. Uh, center cap dia biasa je. Tak ada nak macam rotate ke apa, dia sebenarnya adalah sebahagian daripada dia punya aero cap, jadi semua ni adalah plastik, so center cap dia pun bersambung sekali dengan kita punya aero cap sampai sini A brake adalah brake disc sedang kita di sini boleh juga intai belakang tayar dia, gelap sikit eh, kat situ, tapi itu sebenarnya adalah dia punya air suspension, jadi Volvo X90 paling tidak untuk variant yang kita tengah tengok sekarang ni adalah aa, menggunakan air suspension dan apa yang unik untuk kereta dengan air suspension ialah uh, kereta dia boleh dinaik turunkan lah dan satu benda kemudahan yang datang dengan fungsi air suspension ni uh, bila kita nak loading barang dekat trunk tu kita boleh turunkan atau naikkan kereta supaya dia punya load lip tu jadi lagi rendah sikit so ini bukanlah perkara yang unik sangat kereta Porsche Cayenne ada kereta Lotus Electra pun ada benda ni lah Okey, side mirror dia pula, design dia memang bulky eh. Dan memang ada sebablah kenapa design dia macam ni. So dia punya cermin tu sendiri, kita dah nampak berdekati dekat kereta EX30, dia macam ada rupa frameless eh untuk dia punya cermin sisi ni, ada fungsi blind spot dan sebagainya. Tapi kenapa dia jadi satu cermin yang sangat besar ni, satu unit yang sangat besar? Jelah kita tengok. Bahagian atas dia adalah cermin sahaja dengan indikator dia. Tapi bahagian bawah ni ada kamera dan bukan sahaja satu kamera tapi dua kamera satu menghala ke sini dan satu lagi menghala ke sini saya rasa yang ini yang kecil ni untuk dia punya 360 view dan yang ini sebenarnya lebih kepada dia punya blind spot monitor ke apa tapi rasanya ini macam kamera CC yang kita jumpa pada kereta Audi e-tron dan macam yang saya cakap tadi Kereta ni dia dah bersedia untuk uh, pemanduan autonomous yang agak canggih eh. Jadi kemungkinan besar tu pun uh, kamera di bahagian CC tu sebenarnya dia punya spesifikasi tu cukup untuk membenarkan pemanduan autonomous yang lebih tidak memerlukan kita untuk memandu supaya kereta ni boleh decide sendiri sama ada kereta tu boleh tukar lane ataupun tak. ok nampak juga tadi pintu ni bergerak kan? so pintu ni juga adalah pintu soft close dan memang pada harga ni kita expect benda ni lah Okay next dia punya handle pintu nampak macam uh, handle pintu kereta Volvo X30 tapi tak eh jadi dia sebenarnya sekarang dalam mode dia terkeluar yang sebenarnya kalau kita uh, sentuh kat bawah dia dia akan terkeluar lah dan bila kita memandu atau bila kita lock kereta ni dia punya handle pintu ni akan disimpan lah so this is one step up from what we see uh, in the Volvo EX30 ok for the EX30 dia punya apa handle pintu tu macam handle pintu BMW je jadi dia flush tapi dia tak adalah fungsi electric pop up macam ni eh. alright so sekarang kita berada di tayar belakang dia pula so it is bigger is it nampaknya besar sebab tadi tayar dia adalah 265 Betul, lihat ya. So kita ada macam satu staggered setup sikit kat sini Jadi tayar belakang dia Bersaiz 295-40-21 Satu benda yang unik yang saya belajar pasal kereta ni Ialah kereta elektrik sebenarnya selalu dia boleh decouple Dia punya motor eh kalau kereta all-wheel drive bila dia nak masuk mode yang eco sikit yang jimat tenaga sikit dia akan decouple satu motor. Tapi yang peliknya untuk EX90 ni motor yang decouple tu ya, motor yang di de decouple tu adalah motor bahagian belakang. Jadi selalunya kalau kereta all wheel drive bila dia masuk mode single motor, dia jadi kereta rear wheel drive. Tapi untuk EX90 ni bila dia masuk mode two wheel drive, dia akan masuk mode front wheel drive, pacuan roda hadapan. itu so, adalah benda yang unik sikit kenapa saya rasa dia ada kena-mengena dengan fungsi torque vectoring pada kereta jadi axle belakang ada fungsi torque vectoring jadi lebih mudah untuk uh, design kereta ini supaya decouple uh, motor yang belakang so itulah cerita dia ok sekarang kita berada di bahagian belakang kereta dan bagi anda yang tak tahu pasal kereta Volvo satu easter egg untuk kereta Volvo adalah dia punya fungsi hands free untuk uh, tailgate dia ni adalah kita swing kaki kita di bawah huruf O yang pertama uh, saya dengar dia sebab huruf O ni untuk open tapi tak tahulah betul ke tak maklumat yang saya dapat tu jadi saya dah swing kaki bawah huruf O eh. dia memang kat situ je dan tailgate ni pun buka macam ni okay, dan saya boleh buat tu sebab saya ada kunci lah dan kita nampak kunci dia kat sini memang sangat kecil eh dan kunci dia ni tak ada butang langsung. Jadi satu perkara yang saya terfikir sekarang ialah macam mana kalau kita dari dalam rumah ke apa kita nak bukakan dia punya boot atau apa-apa untuk kita punya family uh, mungkin boleh guna phone kot. Sebab kalau ni saja dia tak ada butang langsung untuk nak buka kereta ke, nak buka boot ke semua tak ada. Dia macam satu proximity key saja dan uniknya ialah Uh, kereta EX90 ni lagi besar pada EX30 tapi kunci dia lagi kecil pada kereta EX30. Okey selain kunci ni kereta ni juga ada satu NFC card lah dan benda ni kereta EX30 pun ada. So kita boleh buka kereta dengan card NFC. Okey boot dah buka. Jadi ini adalah kereta 7 seater. Kita belum masuk kabin ni lagi tapi walaupun dengan uh, ke tujuh tujuh seat digunakan nampak eh dia punya boot belakang ni luas eh dan kalau pemahaman saya kalau pengetahuan saya betul boot ni keluasan dia adalah 310 liter so boot dia uh, walaupun ada tujuh seat uh, yang digunakan 300 lebih liter ni lebih kurang macam boot kereta uh, Mini Aceman ataupun macam EX30 ke lebih kurang ke tapi besarlah dekat boot ni pun ada easter egg nampak macam kereta RX30 dia ada macam satu uh, grafik kat sini untuk menunjukkan barang-barang kita boleh letak dekat dalam kereta. So uh, tu ialah satu ciri kereta Volvo lah. Okey, lantai boot dia dan sebagainya ada material yang uh, premium. Dia punya seat belakang ni kita boleh turunkan melalui butang yang ini. So kita touch ya. Eh. Dia bukan butang fizikal betul lah. Eh dia adalah touch button ok so boleh nampak dia punya seat boleh turun macam tu dan seat ni juga boleh diturunkan melalui butang pada barisan kedua lah yang nampak sekarang luas eh boleh tahan luas dengan 5 seat sahaja memang luas so uh, practical lah kereta ni okay, dan untuk naikkan balik seat dia kita tekan sahaja lagi ok belah kanan dan belah kiri. Macam tu je. So tu semua adalah uh, electric control eh, power adjustment. cumanya headrest ni kita kena tarik sendirilah. Bawah lantai boot ni, ini adalah ruang yang sangat besar eh. Sangat dalam sebenarnya. Uh, mungkin tak sedalam yang kereta Proton Ima e 7 punya, tapi ini memang uh, additional space yang membantulah. Ah uh, sini nampak ada satu emergency release untuk dia punya charging port so in case lah dia punya electric control tu tak berfungsi ok so itulah dia boot untuk EX90 ni luas memang luas dan yang saya suka ialah walaupun dengan ketujuh-tujuh seat digunakan masih lagi banyak ruang yang praktikal ok itulah dia ok jom kita masuk bahagian dalam dia jadi ini adalah interior yang serba baru lah okay. berbanding dengan EX30 pun saya rasa ni lagi baru lagi sebab apa? sebab desain kereta yang ni dia ada meter cluster digital dia ada apa tu itu speaker ke dekat tengah tu dekat bahagian tengah ni pun nampak ada lampu merah tu so kalau dengan mata kasar tak nampak sekarang nampak saya rasa ni ialah occupant sensor tak ialah saya dia boleh tahu ada orang ataupun ada haiwan peliharaan dalam kereta ataupun tidak ok dashboard dia material soft touch kat sini Volvo macam biasa dekat uh, cermin depan dia akan ada benda ni clip untuk parking tiket dan nampak juga kat situ kereta ada head up display dashboard dia open port kan ni macam ya ke sayang salah ni tapi cantik juga nampak lah dia punya uh, ciri Scandinavian kat situ dan kereta ni ada kalau tengok video luar negara ada yang dengan interior putih ke apa semua kalau kereta yang ni tak lah kereta ni semua adalah warna hitam dan kontra dengan dia punya dashboard dan pintu yang ada trim kayu yang berwarna cerah lah next kita tengok dia punya steering wheel pula steering wheel ni pun macam dia punya butang dekat tadi tu oh tak yang ni tak ni ialah physical button so baguslah. kalau tak tu macam kereta Volkswagen dia adalah satu physical button yang palsu lah eh. dia hanya bagi kita haptic feedback tapi bila kereta tu off ke apa kita boleh tahu lah yang sebenarnya dia bukanlah butang physical yang betul Volvo sekarang gear lever dekat sini lampu punya stock dekat sini walaupun kebanyakan kontrol lampu dilakukan dari dalam screen sekarang dashboard dia ada glove box ada dia bukan macam EX30 yang glove box dia letak kat tengah glove box dia kat sini cumanya dia hanya boleh dibuka melalui kita punya screen sahaja so dekat screen nampak kat bawah ada butang glove box baru glove box dia buka so itulah design Volvo yang baru sekarang alright, seat dia selesa ke? memang selesa Volvo walaupun generasi yang dulu-dulu saya rasa dia punya seat sangat selesa ada pelbagai jenis adjustment dekat seat dia ni walaupun butang dia simple sahaja alright apa lagi? dekat dia punya center console ni kita ada ini adalah wireless phone charger ada vent lagi untuk pastikan phone tak panas sini ada dua cup holder dengan penutup sini ada butang volume ataupun media dan kita juga ada armrest uh, storage box yang biasa yang tak biasa adalah dia ada ruang kosong kat bawah ni ala-ala macam Volvo EX30 ya tapi tak ada dia punya pintu buka tu macam EX30 so dia hanya adalah satu ruang dengan fabric yang agak premium dekat situ ok jom kita masuk dia punya barisan kedua pula Okey, masa pun dah suntuk sikit saya kena cepat sikit eh sebab orang lain nak tengok kereta juga jadi barisan kedua kita ada kerusi uh, tiga kerusi eh so satu dua tiga dan setiap kerusi ni boleh dilaraskan uh, sendirilah so nampak dekat sini nampak saya tarik dia punya kerusi yang ni eh, saya keluar balik nampak yang kerusi tengah tu boleh dilaraskan secara individu ok kerusi boleh dilaraskan secara individu dia boleh ke depan ke belakang so basically kerusi ni 3 piece cumanya uh, kerusi ni adjustment semua adalah manual lah jadi kalau nak ke belakang tu macam mana uh, kita kena tolak kerusi ni kemudian baru boleh akses kerusi belakang jom kita cuba jap ruang kat kerusi belakang ni macam mana rasa dia jadi untuk saya yang hanya berketinggian 165cm ngam-ngam kalau anda tinggi lagi saya rasa kalau anda 170cm pun dah rasa uh, kaki kena sengit ni kalau kaki anda panjang lah jadi apa kemudahan ada kat belakang kita ada aircon kita ada usb ada tak? ada ada, ada usb kat sini ok dan uh, kita ada cup holder ok so itulah dia barisan ketiga untuk Volvo EX90 jom kita keluar balik saya bukannya cepat ni sekali sebelum kita berpisah dengan kereta ni jom tengok dia ada 4 zone climate control ada USB C port lagi langsung tak ada USB A port dah kereta baru sekarang memang tak ada USB A port dah sistem speaker adalah Bowers and Wilkins okey itulah dia Volvo ex 90. Buat masa ini spesifikasinya untuk pasaran Malaysia belum ditetapkan lagi. Ada dua jenis tren kuasa untuk model EX90 iaitu twin motor dan twin motor performance. Tren kuasa twin motor menghasilkan 408 PS dan 770 Nm torque. 0 hingga 100 boleh dilakukan dalam 5.9 saat. Tren kuasa twin motor performance pula menghasilkan 517 PS dan 910 Newton meter torque. 0 hingga 100 boleh dilakukan dalam 4.9 saat sahaja. Bateri yang digunakan berkapasiti 111 kWh yang memberi jarak pemanduan 600 km untuk varian twin motor dan 590 km untuk varian twin motor performance kadar pengecasan maksimum AC adalah 11 kW manakala kadar pengecasan maksimum DC adalah 250 kW. Dengan kelajuan maksimum, pengecasan DC dari 0 hingga 80% mengambil masa 30 minit. Baik, itu sahaja yang saya dapat kongsikan dengan anda tentang kereta Volvo EX90. Buat masa ini, harga anggarannya adalah RM450,000. Macam biasa, kalau anda suka dengan video ini, boleh kasih like, share dan juga subscribe ke channel YouTube kami. Kami juga menyediakan lebih banyak konten otomotif di website carsofmalaysia.com. Terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi dalam video yang akan datang.